Kami dari Samufi Perak ada buat satu program bersama dengan frontliner di PPV Bagan Serai. Di samping tu, kami akan mengedarkan sampling susu Samufil kepada penerima vaksin hari ini. Ini ialah susu UHT Samufil yang baru saja dilaunchkan pada bulan ini. Kita ada 3 flavor, coklat, strawberry dan full cream. Hari ini kita bersama frontliner untuk memberi semangat kepada mereka, yang mana kita tengok pada hari ini kes semakin meningkat, yang mana kita datang sini sebagai support diorang, lebih semangat meneruskan kerjaya mereka. Di samping tu, macam kita tahu susu banyak sangat khasiat dia, kita nak bagi diorang lebih bertenaga, lebih segar dalam menjalankan tugas-tugas mereka. Kita juga bagi kepada penerima vaksin pada hari ini untuk menyedarkan kepada orang ramai kepentingan susu dalam kehidupan kita. Di samping kita nak orang tahu tentang kewujudan susu Samufil UHT di pasaran. Pada hari ini kita peruntukkan sebanyak 720 pieces kepada frontliner dan kepada penerima vaksin di sini. Selepas ini kita juga akan adakan di Ipoh, lepas tu di belah Perak Selatan, di Tanjung Malim ataupun Slim River. Susu-susu ni boleh didapati di mana-mana kedai runcit dan juga boleh dapatkan di ejen-ejen kami yang terdekat, insyaAllah. Sekarang ni kita ada distributor di negeri Kedah, Perlis, Penang dan juga Perak. So yang mana berminat ataupun yang mana ingin mencuba, boleh dapatkan di ejen-ejen yang terdekat dengan kita. Untuk susu Samufil, harga ni RM2.50, tapi kalau kita beli by bundle, yang ni kita panggil bundle 6 pieces ni, kita hanya RM13, ataupun by carton, kalau dalam satu carton kita ada 4 bundle RM50. Macam kita tahu sebelum ni kita ada kibarkan bendera putih. Kami di Samufil Perak ingin mengurangkan orang cakap statistik bendera putih dengan membantu orang ramai untuk menjana pendapatan dengan susu Samufil dengan menjadi ejen kami. Keuntungan daripada menjual susu Samufil lebih kurang 25% ke 45%. Kita faham dengan zaman pandemik ni tak ada letakkan satu kos yang besar, yang mana di bawah nilai RM100 diorang boleh menjadi ejen kami. Kita start dengan RM86.40 sahaja. Harapan kami moga susu UHT ni dapat membantu diorang untuk meningkatkan lagi imunisasi badan mereka dan menstabilkan kesihatan mereka. Yang mana berminat untuk menjadi ejen kami atau untuk mencari susu UHT Samufil, boleh hubungi kami di talian 013-222-2084. Boleh hubungi kami untuk menjadi pengedar ataupun yang mana ada kedai yang nak kami pasarkan di kedai-kedai mereka pun boleh hubungi kami. Nak jadi ejen kami pun boleh dialu-alukan.